Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Sepasang kasut milik Menteri Besar Johor, Onn Hafiz Gazi, berharga sekitar RM40,000. Ini bersamaan dengan gaji tahunan seseorang yang telah bekerja beberapa tahun dalam industri. Sebagai perbandingan, seorang siswazah yang dibayar mungkin RM2,500 sebulan gajinya ataupun RM30,000 setahun menerima gaji yang tak sampai nilai kasut jenama milik Menteri Besar. Kasut Onn boleh memberi makan pada beberapa komuniti B40 selama beberapa minggu, atau membayar guru keperluan khas special needs teacher, ataupun membayar perumahan kos rendah mungkin di beberapa negeri. Sebagai Menteri Besar, tingkah laku Onn dan cara ia mengendali dirinya di khalayak orang ramai, dan itu termasuk pakaiannya, kasut dan aksesori seperti jam tangan. Ini semua ni adalah penting. Ramai orang di Johor tidak berupaya dapat gaji sebanyak RM40,000 dalam setahun. Bagaimanakah Onn nak berempati dengan orang biasa yang menderita? Lebih-lebih lagi, adakah dia tidak pernah mendengar ekspresi "There is no such thing as a free lunch"? Onn tidak perlu guna selipar atau selipar sebagai cadangan sarkastik yang dibuat oleh seseorang. Tetapi dia sekurang-kurangnya boleh berkasut yang tidak menunjuk yang dia nak bergaya. Patutkah kasut ini menjadi isu besar? Sudah tentu, ya. Kasut Onn harus dijadikan isu. Dia adalah Menteri Besar. Sekiranya dia seorang selebriti atau anak raja, tak kisah raja pangkat tinggi atau rendah, maka kita tidak akan mengambil berat apa yang mereka nak pakai. That is their business if they are celebrities or minor or even major royals. Tetapi oleh kerana dia adalah pemimpin negeri Johor, jadi apa yang Onn buat boleh diteliti oleh orang ramai. Sebagai pegawai awam, tanggungjawab Onn adalah terhadap rakyat Johor. Tugasnya menjaga kepentingan mereka. Sebagai ahli rakyat, adalah kewajipan kami untuk meneliti apa mereka yang pegang jawatan tinggi buat. Itulah sebabnya kasut mahal adalah isu yang perlu kita ambil serius. Sesiapa yang memberitahu anda sebaliknya, dia meninggal di Cloud Cuckoo Land. Dalam kerajaan dan juga dalam perniagaan, terdapat garis panduan yang ketat untuk memberi dan menerima hadiah. Dasar ini dibentuk supaya hadiah atau perkhidmatan hospitality tidak akan meletakkan penerima di bawah kewajipan dari penderma, atau dalam bahasa Malaysia, termakan budi. Selalunya, kos akan dilampirkan setiap hadiah, terutamanya jika anda dalam perniagaan, bidang politik ataupun dalam kerajaan. Terhutang budi mungkin tidak semasa itu, kerana ia mungkin berlaku di masa yang depan. Apabila kasutnya menjadi topik hangat di media sosial, Onn buat 4 dakwaan. Yang pertama, kasut itu adalah hadiah dari Sultan. Yang kedua, dia berkata bahawa kasut itu diberi untuk motivasi untuk bekerja lebih keras. Yang ketiga, dia berkata bahawa dia bukan orang yang pertama nak menerima hadiah. Dan yang keempat, fitnah dan tomahan harus dihentikan. Jadi mari kita bincangkan perkara ini satu demi satu. Sebagai pegawai kerajaan, kewajipan dan tanggungjawab Onn adalah terhadap rakyat Johor.
terdapat kod etika untuk menerima dan memberi hadiah. Hadiah yang dia terima milik negara, ya, bukan untuk dirinya sendiri. Kebanyakan negara yang mempunyai undang-undang memerlukan Perdana Menteri, Menteri Besar, ahli majlis eksekutif untuk mengisytiharkan semua hadiah yang mereka terima. Tidak kira siapa yang memberi hadiah itu. Jika Onn dan yang lain-lain memerlukan hadiah untuk memotivasi mereka untuk bekerja lebih keras, maka diorang ni semua berada dalam profesion yang salah. Tugas Menteri Besar adalah untuk mewakili rakyat. Dia bukan buat kerja itu secara sukarela. Dia dibayar gaji. Dia mempunyai banyak faedah dan keistimewaan. Adakah itu bermakna bahawa dia akan go slow, ya, atau tidak berfungsi sama sekali jika dia tidak menerima hadiah? Adakah Onn fikir kita semua ni bodoh? Setelah dituduh membeli kasut yang mahal, Onn terus mengheret orang lain ke dalam skandal ini. Beliau mendakwa bahawa anggota Majlis Eksekutif Negeri yang lepas dan pegawai kerajaan negeri telah menerima hadiah untuk memotivasi mereka untuk bekerja keras untuk rakyat. Jadi, kesemua hadiah ni harus direkodkan. Siapa yang menerima hadiah? Apa hadiah mereka? Kos anggaran hadiah itu banyak mana? Bilakah mereka menerima hadiah itu? Yang lebih penting lagi, pegawai yang memerlukan hadiah untuk memotivasikan mereka untuk bekerja keras adalah dalam pekerjaan yang salah. Pegawai kerajaan berkhidmat kepada orang ramai. They serve the public. Mereka bukan sukarelawan dan dibayar gaji, faedah dan bonus prestasi. Mereka tak patut menerima hadiah. Alasan Onn untuk memberitahu kami untuk menghentikan tuduhan itu senang saja. Ia hendak menghalang kita daripada meneliti tingkah lakunya dan mengulas mengenai hadiah yang mungkin dia akan terima pada masa depan, seperti jam tangan misalnya. Sebab untuk tidak menerima hadiah yang diberi adalah mudah. Pada mulanya, hadiah tu mungkin tidak jadi isu, tetapi di suatu masa nanti, ia boleh membuat semua perbezaan jika tawaran saingan, katalah ya, untuk perkhidmatan atau produk ditawarkan, terutamanya dalam bisnes, untuk kontrak yang bernilai beratus-ratus juta ringgit. Kontraktor yang menawarkan hadiah itu boleh mengingatkan, ya, remind penerima hadiah dan menggunakan tekanan untuk produk atau perkhidmatannya diterima oleh syarikat itu. Kalau syarikat menolak produk itu, kontraktor yang tidak bertanggungjawab boleh menggunakan pemerasan untuk mendedahkan yang si penerima menerima rasuah pada masa dulu. Dalam perniagaan, kita tidak tahu apa yang akan dilakukan oleh orang yang tidak ada integriti dan prinsip kerana mereka mahu keuntungan yang berlebihan. Tanggapan yang betul ialah Onn sepatutnya menolak hadiah itu dan mengatakan bahawa sebagai pemimpin, ia dan pejabatnya mesti memimpin secara teladan. Tidak ada persoalan yang dia akan buat pemberi hadiah itu rasa marah atau rasa iri hati ataupun jatuh muka jika dia berkata dia mahu memelihara integriti pejabatnya. Hadiah mungkin membuka pintu kepada rasuah. Adakah pegawai akan lembab kerja jika mereka tidak menerima apa-apa hadiah? Adakah seseorang yang mempunyai hadiah yang murah kurang bekerja berbanding dengan seseorang yang menerima hadiah yang mahal? Hadiah boleh menyebabkan perasaan cemburu kerana satu penerima yang diberi hadiah yang lebih mahal daripada rakannya akan iri hati.
Akhirnya, hadiah menyebabkan lebih banyak masalah dan sangat memecah belah. Mengapa rakyat ragu dan marah tentang pemberian hadiah pada ahli politik? Selepas bekas Perdana Menteri, Menteri Besar dan ahli politik termasuk Ketua GLC mencuri wang pembayar cukai, tak ada banyak bezanya antara rasuah dan hadiah. Sekiranya seseorang di media sosial tidak mendedahkan isu berkenaan kasut jenama Onn, adakah kita akan tahu tentang perkara ini? Adakah Onn lupa bahawa kita sekarang ni hidup dalam era maklumat digital yang segera? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.